Okey, persamaan linear serentak dalam dua pemboleh ubah. Okey, kita lihat situasi. Faizah menternak sejumlah 7 ekor ayam dan itik di sebuah rebat. Kos menternak seekor ayam ialah RM2 seminggu. Manakala kos menternak seekor itik ialah RM1 seminggu. Jumlah kos ternakan bagi ayam dan itik ialah RM12 seminggu. Berapa ekor ayam dan itik yang diternak oleh Faizah? Okey, berdasarkan situasi di atas, kita katakan, kita andaikan ayam, X ekor ayam. Ayam diwakili dengan pemboleh ubah X dan itik diwakili oleh Y, pemboleh ubah Y. Maka untuk ayam, persamaan yang kita boleh bentuk ialah X tambah Y bersamaan 7. Okey. Kenapa 7? Kerana jumlah ternakan ialah 7 ekor. Maksudnya kat sini, ayam tambah itik bersamaan 7 ekor. Okey. Dan kedua, kita lihat kita ada persamaan 2X tambah Y bersamaan 12. Apakah maksudnya? Iaitu jumlah kos ternakan bagi ayam dan itik ialah RM12 untuk seminggu. Okey. Kedua-dua persamaan yang dibentuk ini ialah persamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Untuk menentukan bilangan ayam dan bilangan itik, kita perlu mencari nilai X dan nilai Y yang memuaskan kedua-dua persamaan linear itu. Okey, kita lihat dua garis lurus yang dipaparkan. Okey, garis lurus merah dia mewakili persamaan X tambah Y bersamaan 7. Dan garis lurus yang warna biru ni dia mewakili persamaan 2X tambah Y bersamaan 12. Okey. Cuba lihat, ianya bersilang. Bersilang. Okey. Apabila bersilang, akan ada titik persilangan. Di mana? Okey. Akan ada titik persilangan. Okey, situ. Titik persilangan antara dua garis lurus ialah pasangan penyelesaian sepunya bagi kedua-dua persamaan linear itu. Dan titik persilangan ni kita wakilkan dengan ataupun kedudukan koordinatnya kita baca X, Y. Okey. Okey, dan persamaan, mana kita lihat ya, yang ni. Okey, pertama dan kedua ni kita panggil atau kita sebut persamaan linear serentak. Okey, serentak dalam, kita ada berapa pemboleh ubah? Dalam dua pemboleh ubah. Okey, cuba lihat pemboleh ubah yang ada untuk yang atas ni X dan Y. Yang bawah ni X dan Y. Jadi kita kata
kata dia ada dua pun boleh ubah dan ini juga ada apa? Dua pemboleh ubah yang sama. Okay, iaitu apa dia? Pemboleh ubah yang pertama X dan pemboleh ubah yang kedua ialah Y. Okey. Jadi inilah satu titik persilangan. Okey. Satu titik persilangan. Inilah kita juga panggil sebagai dia punya penyelesaian